eyebrow lagi. Bella tak ada foundation lagi, nantilah pelan-pelan lah. Biasalah eh, foundation of found. Okay, looking bingkai atas macam ni. Satu pencil ada 4 color, so senang. Hari ni hari Ahad, pakai color light brown. Esok hari Isnin pakai color medium brown. Lusa pakai color dark brown. Tulak tunggi nak pergi dinner, nak buat makeup Arabic-Arabic pakai color hitam. Jimat kan? Jimat. Ha, satu ni ada 4 color. Bella jangan risaulah. Bella recommend hak jimat-jimat punya. Hak tak ada hak tak jimat aku tak recommend. Ha, tu dia. Okay, ni nampak? Bingkai bawah tak payah duk buat dah. Apa yang penting adalah warna. Kita feeling dia. Ah, tu dia. Kalau nak warna, depan jangan warna. Kalau tidak, saya nampak macam cincin. Depan jangan warna sih, nanti tak cantik. Okay, harga dia 39 ke 49? Rasa 39. Siapa ada jerawat, jangan risau lah. Mobil dia tunjuk ni, tengok je. Kena tengok je. Ni, kalau tak aduk ni, sat. Tapi nampak kuih putih lah ni. Tak tahu, rasa macam kuih putih sikit, tak tahu lah. Ni, sat. Kalau tak aduk ni, tak aduk ni. Ya Allah, sigur ya. Kalau anak satu dua tu okey lah. Nah, tapi ni glowing kan? Ha, glowing. Bella dah prep dah. Muka Bella dah prep. Okay, prep tu nak tampak. Bella dah letak serum, moisturizer, primer. Anda kata lah tak ada primer, ada moisturizer. Pakai je moisturizer sis. Moisturizer penting gila. Moisturizer beli, cari yang water base yang tak berminyak lah. Dia tak berminyak, so dia tidak mengeringkan kulit. Kalau bila bila pakai True Look, mana True Look pun tau. Okay, prep your skin dulu. Okay, bila dah prep segala bagai ni, baru letak bahan-bahan ni. Bila letak bahan-bahan tu. Okay, pagi kadang-kadang orang tengok resipi. Ni kita buat tu makeup. Ni nak masuk office ni, set lah. Makeup ni senang, abang suka. Makeup ni, bila kalau makeup macam ni, mana dia suka puji. Ha, so apa kena tengok? Macam mana kata orang jantan payah nak puji orang perempuan kalau makeup. Bila kalau makeup look ni, Manuel dah akan kata, "Oi, segoknya. Aku cari spender tu pergi ke lawan. Seronok." Ah, bila kalau makeup macam ni, Manuel akan kata, "Oh, cewa, segoknya, seronok." Ni, depan jangan warna. Bila kata, "Maaf cakap, siapa warna dekat bahagian depan tu kan?" Ni daripada anak dekat kan, nak sekolah. Apa tengoklah live aku dulu. Dah lah tahu-tahu nak masak nasi tu. Hari ni dah tak tahu. Orang suri rumah ni kan. Siapa tak tahu nak masuk apa. Hampa dilema macam tu ke? Kau apa okey je? Bilo ni siapa tak tahu nak masuk nantang apa ni? Kening lawa no? Sat. Ni dia eyebrow pencil pula. Ni pen. Dia pen. Sebab apa? Alah macam pencil pinci. Teringatlah zaman-zaman kita sekolah dulu kan. Okay, ada 4 colour. Bilo pakai colour apa? Colour light brown. Ni dia ada colour light brown. Lepas tu dia ada colour hitam. Lepas colour hitam dia ada colour dark brown. Lepas colour dark brown dia ada colour apa? Medium brown. Tu dia. Satu pensel 4 colour. Tak gaduh beli banyak pensel. Satu pensel pun dah ada 4 colour. So jimat gila. Esok nak keluar dengan laki dating pakai colour ni. Lusa nak keluar dengan kawan colour ni. Lusa nak keluar dengan mak mentua colour ni. Ha? Ni colour light brown. Okay, set concealer dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Concealer start atas lah senang. Nak tengok mata dia, Sat. Oh, tu mata dia. Okay, Sat ni bila tunjuk Sat. Okay, contohlah pakai kan. Apa tu habis dia contoh. Pok, habis macam ni kan. Jangan risau. Pusing saja. Tu dia. Ha, tu. Pusing lagu ni. Ha, tu. Nak lo. Untung tau. Ha, ni kalau nak beli pensel saja 29 satu. Ni ada 4 kali satu pensel. Hampa nak ambil ajik. Hampa nak hak jimat ke hak biasa-biasa. Pergi ambil ajimat. Okay. Ni concealer reform. Concealer reform padu gila. Full coverage. Okay, ni Bella pakai light to medium. Okay, satu lagi dia ada color tan skin. Ni tan skin saya nak ambil. Okay, ni color tan skin. Oh, tu dia. Siapa yang tan skin? Kena ambil kod tan skin lah. Yang ni light to medium. Kod tan. Yang ni kod light to medium. Beli dia dapat sekali dengan brush. Dapat sekali dengan brush. Kalau color purple, matching-matching dia. Brush concealer pun color purple. Kalau color light-light kuning ni, color light-light kuning ni. Ha, tu dia. Okay. Kalau nak concealer, ambil daripada depan. Concealer dia ni, Mai nak bagi tahu. Dia boleh tutup jerawat. Dia boleh letak bawah mata. Dia boleh concealer kening. Satu lagi yang paling best concealer reform ni boleh buat cut crease. Oh dia. Padu lah. Okay, tarik. Okay, dekat bahagian bawah ni turun ke bawah. Tu dia. Mampu eh. Hai, ya Allah. Ni concealer macam ni. Okay, set ni. Okay, apa tengok jerawat belah merah ni kan? Okay, apa tengok concealer reform ni dia boleh cover macam mana?
Tu dia. Hampa janganlah duk ambil. Hampa tak nak aku belah teruk. Bukan belah teruk apa. Ingat senanglah bini modified tu. Ah, bini. Laki orang ni elok tau sebab apa? Sebab bini dia jaga. Sebab bini jaga sebab tu elok. Ini sebab bini jaga makan pakai kan. Berok dah dia basuh niri. Ah, hak link semua bini belai. Sungguh tak mohong. Laki orang segak sebab apa? Sebab bini jaga. Ampau ni macam ni sikit. Eh, mana bini-bini? Macam tu sikit. Sungguh. Ah, elok sebab kita ni bini-bini jaga makan pakai. Ah, faham tak? Ah, sebab bini jaga makan pakai, mandi wangi-wangi. Ni, trim misai, trim bulu ketiak semua bini. Ah. Sebab tu elok. Eh, yang ni jangan pakai baju tu. Ayang pakai baju ni. Ah, tu dia. Sebab bini jaga. Sebab ada orang jaga. Oh, tak ada orang jaga tak elok lah. Oh, tu dia. Faham tak? Betul tak? Apa yang senang? Apa jangan duduk ambil lelaki orang? Apa yang senang kau nak jaga? Amboi. Okay. Sari nak bubuh concealer ni. Pasal kami jaga ni. Bini ni dia jaga lelaki. Yalah kan. Lah siapa tak sayang laki woi? Laki. Ha. kalau nak apa? Kalau minat saja tak apa. Tapi janganlah ambil Amo Bella punya. Bella tu seorang tu je. Abang busuk-busuk. Jangan ambil lo. Ni nak keluar rumah ni mbuih ke ni kiri kanan ni saya ni. Bila tiap kali nak update gambar ni baca macam-macam betul tak? Kau kata takut penyakit ain lapar lah kan. Baca macam-macam setiap kali post. Cuma kadang-kadang lupa nak letak hashtag apa? Masya Allah tabarakallah tu. Baca ayat kerusi mbuih ni. Tiga kul. Sungguh lah eh. Pindahnya lelaki ku. Ingat senang lah. Orang ni hati leng-leng. Risau kadang-kadang. Betul hidup. Faham tak? Apa yang macam hati leng-leng. Risau kata risau. Siapa yang dah risau? Gitu. Sahabat-sahabat. Concealer. Janji ke ni memang on point. Bila buat makeup look apa? Look ni memang laki yang akan jatuh cinta. Maaf cakap. Hampa tolonglah recreate buat look ni. Senang je hampa. Laki hampa akan tengok dia akan macam macam tu. Aku kan boleh. Okay. Concealer pergi lho. Concealer Revo ni yang macam nak kembaskan kening hang. Look ni memang cantik. Mak cakap lah tu. Ni untuk suri-suri rumah buat look. Hampa ni duduk sesaja pagi ni. Dah lah anak sekolah kan. Dah lah anak nak balik ke-12 satu lagi. Tengoklah Bella sembang umur apa ni dulu. Cantik. Okay, contohlah kan nak sambung. Sambung. Tak ada masalah. Kau dah rasa macam boring dah tak sambung kan? Rasa macam nak sambung je kat atas tu. Sambung! Terpulang! Concealer dia lebih sikit kat kening. Okay, it's okay. Love je. Lawan lah concealer ni nak. Boleh buat kat Chris lah kapal siap-siap. Okay, saya got. Okay, jom kita blend. Kita blend. Okay. Okay. Warna mana warna lain tu? Okay, sat. Okay. Senang blend. Concealer Revo senang nak blend. Okay, that way that. Dia boleh tutup jerawat. Dia boleh letak bawah mata. Tapi bawah mata bila janganlah letak concealer cream. Dia boleh buat cut crease. Gitu. Ish. Okay. Makeup ni, Bella selalu makeup untuk kawan-kawan Bella yang macam nak pi anniversary. Macam nak pi kenduri. Ni makeup yang Bella nak buat ni. Tapi kena pakai lens lah. Pakai lens lawa gila tu. Look apa untuk pagi ni? Look favorite husband. Kenny look favorite husband lah. Okay, ambil colour ni. Okay, oh my god. I love so much this eyeshadow. So love. Dia mampui. Okay, wait. Ampa orang tengok ni. Ambil colour lembut ni. Letak dekat kelopak mata. Blend. Tarik pergi ke belakang. Ampa kena buat lah look ni. Barulah husband suka lagi. Husband puji. Bila letak satu colour coklat. Oi, eloknya colour ni, oi. Okay, lawanya. Ish. Woo! Okay. Look favorite husband ni, kita ambil colour apa? Colour ni. Mix sikit yang ni. Okay, letak satu eyelid mata. Woo!
Oh, Bella memang love lah. Dia punya eyeshadow, eyeshadow untuk look ni. Look Fabra husband. Bella kata, ui lawanya shimmer dia. Astaghfirullahalazim. Tolong bagi tinggi sikit. Tinggi sikit shimmer tu. Kena tinggi atas mata. Tinggi sampai kat corner mata ni. Ya, macam tu. Okay. Okay. Lawa, lawa, lawa. Okay, ambil color tu balik. Ambil brush ni balik. Blend balik dekat hujung-hujung. Blend. Cantiknya. Terima kasih. Manja-manja je look kita hari ni. Nama apa look Fabra husband? So, orang jantan ni dia tak suka orang perempuan makeup macam bulbul. Dia macam makeup no makeup. Lawa kan? Janji muka kita kena pakai foundation bagi letu. Mata jangan bubur sangat. Orang jantan tak suka mata color-color. Mata terang-terang orang jantan tak suka awak eh. Termasuk husband Bella. Okay. Eyeshadow apa? Eyeshadow Beauty Beauty. Lawa gila eyeshadow ni. Maaf cakap, eyeshadow ni memang letup. Memang favourite rakyat Malaysia. Bella pakai tadi yang ni saja. Yang ni betul Bella ambil shimmer. Ni sikit, ni sikit. Mix. Tapi Bella lebihkan yang ni lah. Bella lebihkan yang ni. Lawa gila kan? Hak ni yang Wara duk pakai dalam live ni. Lawa kan? Eyeshadow ni lawa gila. Ada 7 colour favourite rakyat Malaysia. So pigmented love. So dia tak macam tak berabuk sangat. Bella memang love lah. Sangat-sangat love. Dia tak nak buat. Okay, eyeliner. Eyeliner tengok. Eyeliner. Okay, kat sini dah tulis dekat sini. Quick drying, long lasting, easy to use, easy to remove dan juga waterproof. Waterproof tu bukannya kira mandi pun dia tak hilang dah. Hang kiranya kalau berpeluh dia tak lekat, kalau pakai-pakai dia tak lekat atas. Waterproof, segar, hitam pun love, muncung pun love. Elok. Okay, celok cayak ni lorat kedah. Which is dia punya nama dia ni sebenarnya eyeliner. Lawa weh eyeliner weh. Weh, maaf cakap letup. Okay. Jangan tegok jerawat orang. Guys, jangan tegok jerawat orang guys. Jangan, jangan. Weh, lawa weh. Eyeliner Bella lawa. Okay, tengok Bella pakai. Ada shaking ball. Ada bola dalam ni. Okay, ni dia punya celak cayak lawa weh. Packaging minimalis, estetik je weh. Okay, apa tengok muncung dia. Tengok muncung dia. Maaf cakap. Tajam. Ni kalau cicok jatuh pun tak ada mengucap ya. Dia memang tajam runcing macam tu. Okay. Apa tengok Bella pakai. Tengok. Buat ekor dulu. Ekor macam ni. Bila dah buat ekor macam ni. Allah. Bila dah buat ekor macam ni. Ada hujung ni. Haa! Tu dia mampu eh. Korban aku kan boleh mengajak. Ha. Aku kalau mengajak, ingat lah. Hei, semua ketua kawan. Okay. Daripada hujung ni hamba. Hujung ni tarik. Mana depan? Haa tu. Daripada hujung depan ni yang tarik pula. Done. Haa macam tu je. Ya Allah, pakai eyeliner baru nampak muka orang sikit. Lawa nak eyeliner aku tu, takkan tak elok. Ni. Hampa kalau pakai eyeliner Mobilas kan, hampa memang ada aura Mobilas tu. Itu kan, bukan aura apa. Aura macam positif, tiba. Itu sungguh-sungguh. Bella jenis orang positif pun. Maaf cakap. Tapi dengan orang-orang Bella positif lah. Dengan Manuat, Bella tak positif sangat. Dengan Manuat, kena ada negatif. Hampa dengan lelaki-lelaki pun, jangan ada positif. Kena ada negatif. Kena. Kena ada. Ni kalau duk pirat tu sampai tak mesej kita sampai ke 10 jam. Apa nak positif lagi? Oh tengah right tu biar pikat dia lah. Jangan, jangan. Kena ada. Dengan kawan-kawan lah tak apalah positif. Dengan lelaki kena ada negatif juga. Okay. Kena ada negatif. Itu. Eyeliner kena praktis. Ha tak praktis lambat boleh. Balik ke lihat bunga. Namun liayunya. Anana fuck a fee. Mr. Steady. Okay. Ya Allah, mascara ni memang berhantu mah cakap. Belum memang sejenis manusia yang buat kening mata baru pakai foundation. Pakai eyebrow.
brow pencil pun. I brow pencil pen. Ha, kita tunggu dulu. Bella tunggu dia kering sekejap. Bila kepit sekali dia akan melentik. Lo tengok mana makcik-makcik. Dia kata muka aku jerawat banyak tu. Tengok eh. Okay. Orange corrector. Orange corrector ni nak tak apa? Amal sini apa? Jangan risau. Hak siapa? Hak ada muka merudu-merudu. Hak teluk tak apa-apa nak berapa dari teluk. Tengok ni. Ini orang punya tips. This is orange corrector. Kita ambil orange corrector, kita letak dekat bahagian. Okay, hi semua. Saya nak letak ini orange corrector. Okay, letak dekat bahagian parut-parut gelap lah. Macam ni. You just letak macam ni. Lepas tu you blend guna jari boleh. Nak pakai sponge pun boleh. Tiba. Okay, macam tu. Ni orange corrector. Apa be? Weh, dia walaupun dia kecil-kecil macam mulut merah, tapi isi dia memang padu. Maaf cakap. Set ni siapa beli, Bella nak abad bagi tahu, memang untung gila. Ha, sebab dalam dia ada 3 item. Dia ada foundation, shading stick. Okay, ni shading stick. Okay, apa tengok muka Bella ni size dia. Okay, ni macam lipstick. Tapi kecil-kecil cili padi sebab dia banyak. Okay, ni bukan lipstick. Yang ni shading stick. Yang ni foundation. Medium, Bella dah try. Dia medium to full coverage. Easy to blend. Sangat-sangat mudah gila. Cuma dia medium. Kalau nak banyak, kalau nak full coverage, kena letak banyak. Yang ni orange corrector. Trio stick. Ya, pandai. So ni dia punya bekas dia. Bekas dia. Okay, contohlah Bella ambil, letak. Dia macam ni. Dia macam peluru tu. Kita tekan macam tu je. Macam tu. Ni. Macam tu. Boleh? Tekan macam tu je. Mudah lah. Hari ni Bella rasa kalau balik rumah mak mentua sangat-sangat berguna lah. Ambil letak dalam beg. Semua ada. Foundation ada, shading stick ada, orange corrector pun ada. Dia tu mana? Sat. Siapa ada muka macam Bella's ni? Ni untuk apa? Ni untuk yang ni. Yang ada gelap-gelap. Parut-parut gelap, merah-merah, jeragat-jeragat. Bubur menatang ni. Bubur orange corrector. Kalau hijau, hijau dia untuk merah-merah. Tapi yang ni dia ada orange je. Okay je, pakai je orange. Okay, blend dengan tangan. Dengan tangan boleh, dengan brush boleh. Tapi kena blend orange corrector ni, jangan sampai hilang orange tu. Okay, dia apa function dia? Dia nak bagi toner kulit kita sekata. Color kulit kita tu sekata. Kalau pakai orange corrector ni, pakai foundation, dia tak nampaklah kelabu. Dia tak nampaklah parut-parut gelap tu. Itu. Ish, apa tak sayang pun tak tahu lah apa. Bila habak ni habis lenguh pun bungkuk pun tak tahu lah. Bella ni esok-esok tour kan. Bungkuk akan bengkok dulu. Lah buat lah daripada 2016. Sampai 2024 pun tak boleh pencin lagi. Lenguh pun bungkuk ni. Terima kasih bungkuk. Banyak berjasa ni. Okay. Boh je orang korektor macam ni. Betul lah, tunggu lesat. Tunggu saat kan, nak bagi dia kering sikit ke. Tapi kan, kalau nak macam meletup lagi kan, saya nak ajak. Ajak ramai pun RM4,000 nak tengok ni kan. Ni. Ambil setting spray kan. Glasio. Tak ramai buat ni. RM4,000 ni cuba dah bang. Ambil setting spray kan, spray. Hampir tahu tak punchable. Dia nak bagi foundation tu lekat. Dia look lagi macam zah. Macam tu. Setting spray pun kaya lah. Letup. Ni RM39, 80ml. Okay. Foundation. Hari ni saya pakai. Kita pakai. Bella pakai dia. Dia medium to full coverage. Dia foundation stick. Kita tengok lah. Letup atau letup. Yang ni 01. Dia ada 01, 02. Saat Bella swatches. Ni 03. 03 dia macam. Bagi Bella still natural. Dia tak terlalu tan sangat. Nampak? Dia macam silap range sikit. Tan dia tak terlalu gelap. Ni untuk 03. Ni tan dia. Bagi Bella ni natural lagi sebab dia ni bukan tan sangat. Ni kod dia paling gelap. Untuk trio set ni, trio ni. Kod nombor 3 dia foundation colour ni. Bagi Bella tak terlalu tan sangat. Dia macam natural colour lagi. Boleh lah nak pakai siapa yang macam hitam-hitam manis cerah-cerah juga tu. Boleh pakai yang ni. Yang ni kod 01. Okay, ni kod 01. Okay, ni kod 01. Ni foundation dia. Senang blend lah. Bella roll kat tangan tu pun Bella dah rasa lembut dia tu. Okay, Sat. Bella pakai colour ni. Sabar, Sat. Okay, love. Okay. Okay, ni kita buat lah. Kita buat apa-apa ikut skor kita lah nak pakai.
Ha, buat je ikutlah, buat corak apa kau orang buat. Ha, buat. Okay, ni kod 01. 02 dia lawa weh. Ha, the best seller dia 02 lah. Ha, kali ni sahaja lah pakai cerah sikit tapi ofis. Sakit orang main dia gebunya Melo. Ha, ya. Ha, pakai 01 dia gebul sikit. Ha, gitu. Okay, buah je. Ni foundation stick ah. Ha? Dia senang blend. Aku dia macam nak susah blend ke tak, dia senang. Okay, medium to full coverage. Kalau nak banyak, letak banyak. Kalau nak sikit, letak sikit. Siapa yang kulit yang teluk, lawa gila pakai. Maaf cakap letup, letup. Dia memang tahan kat muka ya, dia senang. Bila pun macam tak percaya yang macam dia, oi senang gila dia blend kan. Eh, panjangnya buku ni. Okay, Zui, bubuh banyak lah. Okay. Okay. Kalau nak blend foundation, ikut selesa. Kalau suka pakai brush, pakailah brush. Brush kalau nak pakai kan, pakai jenis-jenis mampat macam ni. Ha, baru dia blend foundation, tok-tok-tok sedap. Kalau you all tanya I kan, brush ke spun? Bila suka guna spun? Spun, bila rasa mampat, elok. Spun kena basuh. Kalau basuh, dia besar ni. Kalau tak basuh, dia besar ni. Spun belas. Dia besar ni, kecil. Bila kita basuh-basuh-basuh, kita ramai-ramai, dia besar ni. Lembut lah, tak tahu nak habis. Lagi basuh, lagi lembut. Okay, kita blend. Ni blend dah ni. Ish, macam nak tahu argan oil lah. Biji-biji, nampak? Biji-biji kita tak ambil dia nak cover dia. Dia memang nampak biji-biji. Pipi lah bayar apa, more tu 1,000 juta apa kan. Biji-biji dia tak boleh nak buang. Kat tu je habis, betul nak habis kat kau. Kan? Kalau biji-biji, maaf adik, memang tak boleh buat apa. Memang nampak. Ha. Sekejap dalam gambar saya edit sikit pakai beauty plus. Ha, mana kau tadi kata saya jawab banyak tu? Main ni. Oi, lawa nak. Dia senang blend lah. Tak susah, senang ke gila. Senang lah nak blend lah tu. Kod dia paling famous ambil 02. Ni bila pakai 01. Weh, 01 pun lawa weh. Weh, 01 dia pun elok weh. Weh, awak nampak gebu lah ni. Foundation apa ni? Yang ni, yang ni set trio ni sayang. Set trio. Set ni dia ada 3. Set bila angkat sekali lagi. Dia ada orange corrector. Dia ada shading stick. Ni set trio. Trio dekat beg kuning bila. And dia ada foundation. Foundation 01, 02, 03. Offer tinggal RM39 sahaja. Kau asal RM60. Apa nama makeup ni? Fabric Husband. Ah, bila kalau buat makeup macam ni, Mak Nuak dia akan puji. Orang perempuan kena makeup juga. Tak boleh tak makeup. Orang jantan ni kata je anak-anak ni. Orang jantan ni, dia maksud dia makeup ni, dia pun tak suka hak makeup hak bul-bul. Dia pun suka hak lembut-lembut. Hak jenis hak macam makeup light-light je tu. Ha, makeup ni elok-elok. Takkanlah aku nak pakai, takkanlah keluar pitesco tak makeup dengan jerawat muka aku gitu. Oh, memang tidak lah nya. Kena make up. Takkanlah pergi kenduri tak make up. Tak boleh kena make up. Kena make up. Saya dulu kan. Bella dulu sebab apa Bella macam ceburi bidang make up ni. Ni set ni. Bella pernah tak make up tau. Bella pi mana? Naik motor dengan Anwar pi kedai burger. Ha ni, Bella memang kena letak concealer ni. Baru dia nampak putih lagu ni tau. Baru dia nampak macam mata tu tembun sikit. Masa tu Bella pakai baju BM. Aku jenis memang, yalah, kita duk ingat ni kahwin ni, hidup aku mati dengan hang, macam tu. Betul tak? Anak seorang dah macam tu. Bila pakai baju BM, bila ingat lagi. Pakai baju BM tu. Ni kena apa? Girl, Allah, naik motor dekat je. Pakailah baju BM, bila ingat lagi kan, dengan tudung apa, faham lah, tudung pashmina dulu-dulu ni. Baju BM, seluar jenis kembang bogat tu. Lo tudung pashmina, hak keng-keng, hak kala-kala. Lo pergi mana tu aku ni? Pergi beli burger. Memang tak make up. Muka adalah jerawat kan. Teruk jerawat dulu kot pun. Ha, memang tak make up. Aku duk ingatkan lelaki aku ni macam terima seadanya lah. Macam tu lah. Duk kata macam tu lah hati kan. Tak apa, dia dah kahwin dah. Bini dia tak kisah lah kot. Bella memang tak jaga. Pepe macam tu. Yelah orang jantan ni. Ha, lagi menikah. Lagi tua lagi elok. Maaf cakap. Ha, pergi lah kedai burger tu. Bila tu kawan dia kata. Anak. Hai, mana? Hai, kak. Ambil kita buat dah. Ambil nak kau bang. Bila anak bos orang. Itu anak dah. Eh. Orang mahu ni, orang buat aku. Hang duduk belakang tu jadi BN.
Aku bawa jadi parti pun. Tak tahu lah. Hak BN tu jadi headline dah. Anak Bella balik-balik tu lah. Bella balik bila tengok cermin awak aku ni wuduh. Kau bila kata. Habis tu dia tak, oh minta maaf lah nak. Tak perasan dia kata. Takkan tak perasan. Dia pun dia boleh dia kata aku ni kau anuak-anuak pula alui. Macam ikan kebilih tu kan. Aku gurgur masa tu dengan pakai JBN. Dengan pakai pashmina. Pashmina pula bukan jenis ada serkah. Serkah apa. Ni bubuk selepang tu dulu. Serkah-serkah ina ni tak ada lah. Ha, dengan rambut pula rosak rebonding pun tak buat macam tu. Eh tak jaga lah aku dulu ni. Lepas macam gelintir enok ya. Balik-balik tu lah, start make up lah. 2013 tu start make up, sikit-sikit-sikit. Buat kening, belajar kening. Sampai mak mentua tanya, eh nak pergi mana ni, sikit-sikit ni. Lepas tu Bella balik, belakang riau kot lah. Laki, apa, kawan dia tegur macam tu. Saya ni nampak tua ke? Dia mai dah lah, murung dia tu. Eh, dok eh. Dia tersilap tadi ni. Dok, dia panggil saya kok awak. Tu dia. Kan? Sekejap tu lah make up ni kena praktis. Dia tak praktis tak boleh, tak pandai. Okay, Bella masih siap foundation ni. Dia senang gila nak blend. Hampa kalau kata susah apa marah Bella. Hampa kalau susah apa habak marah lah Bella. Sebab dia senang gila nak blend. Cuma Bella bagi tahu kat sini dia medium to full coverage. Sekejap aku tambah sikit lagi. Okay, sekejap. Timur tak boleh buat apa, memang nampak. Weh, span bila ni elok weh. Pakai dengan apa? Kena basuh dulu, pakai foundation. Ha, dedek macam ni. Elok lah apa. Okay, sekejap shading. Hidung kena shading, bagi dekat-dekat sikit. Shading kena macam tu. Amboi, borong gagak pun. Takkan duk bunyi pun, borong gagak. Kaming kita buat live, dia pun buat live. Kalau nak shading hidung, mai nak habak. Shading antara coklat-coklat tu jangan jarak jauh. Tengok hidung dulu. Okay, nampak ni? Ambil brush blend. Tu dia. Bawa pergi ke atas kening. Shading sebelah lagi, weh. Pakai blusher. Blusher nak pakai. Hampur kalau nak berseri, tolonglah pakai blusher. Blusher akan menaikkan seri hampa. Kalau tak pakai blusher macam biasa. Kalau hampa kata Bella tak pakai, hampa tengoklah. Hampa tengok Bella punya nombor satu. Blusher ni memang favorite gila. Nampak kepek sampai jadi macam tu. Ya Allah. Tu. Okay, blusher tanam. Dia ada on off kat sini. Kita on. Lepas tu kita macam. Ambil. Okay, ni blusher tanam weh. Tutup balik. Okay. Kalau beli blusher ni, Bella nak kata jangan duk. Pulah dia tak boleh. Hak tu esok sampai posok pun duk pusing macam tu. Dia kena tarik macam tu. Blusher tanam. Tarik macam ni. Jangan pusing sampai esok sampai beranak anak-anak nombor lima beranak pun. Duk lima je. Dia macam ni. Dia kena tarik macam tu. Sa nak blend blusher ni kita tengok lawa tak? Ya Allah, pakai blusher terus macam. Ui, gelur tu. Blusher dia gelur. Paling suka sekali kalau blusher gelur-gelur tau. Mak suka sis, mak suka kalau blusher gelur-gelur. Bila ui. Ui, nampak toik. Lama-lama tak dia apa? Biasa dengar ada ayat toik. Lawanya ke okay, belaka. Tambah sikit lagi blusher. Macam kuah sikit belah ni. Okay. Senang, easy to blend. 10 skin boleh pakai? Boleh. Boleh 10 skin boleh pakai sikit? Boleh pakai 10 skin. Ambil tatai hidung sikit. Allah, terlari dah. Kan dek tu terlari dah kita punya ni. Shading. Tak apa, shading tu terlari. Don't worry. Benda kita boleh ejar. Kita pakai suara dia. Ni ambil brush ni. Allah lagu pun ni. Ambil brush ni. Okay. Siapa ada kris-kris mata ni. Try guna teknik ni. Untuk bagi kris masuk dalam lipatan tu. Kalau smile line. Kalau nak blend foundation. Letak lidah buat mulut ya. Macam tu. Okay. Bila pakai suara dia okay ya.
champagne. Okay, wait, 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 sabar, wait. Okay, wait, pa, belas. Cahaya bahwa sesungguhnya aku telah terjatuh. Okay, letak bejok terus nampak gebu ya. Dia memang gebu, hilanglah kita punya apa? Glowing-glowing tu dia hilang, San. Sagi kalau dia pecah minyak, dia akan ada balik. Okay. Okay, set list order. Ikut suka apa, pakai list order apa-apa, set saja. Kena set list order. Supaya make up tahan lebih lama. Gebu, cantik. Kena set list order. Ya, maaf cakap. Kena set list powder. Tak boleh tak set. Kecuali kalau muka hang kulit telur, elok tak set. Kalau macam kulit-kulit belas ni, kena set lah. Bantu cekoy ubi uli dia malikakan kesi. Kalau pakai bedak baby boleh ke ganti dengan suara? Alahnya, tak tahan lama yang bedak baby yang. Dia tak ada coverage satu. Dia tak tahan lama. Kalau bedak baby you pakai dalam sejam dua jam dia boleh hilang lah. Tak sampai sejam lah bedak baby rusak kejap je. Behang. Makeup apa ni? Makeup favorite husband. Tak kisahlah husband siapa pun. You want makeup macam ni. Simple, lawa, cantik. Okay. Bawah mata, letak color lembut-lembut je. Okay, Bella ambil eyeshadow palette. Bella letak color lembut je bawah mata. Lembut saja sih bawah mata. Lembut je weh, lembut je. Lawa. Okay, letak blusher. Blusher powder, double. Pak gong. Keluk habis ya. Okay, buat mascara buat mata. Mascara buat mata. Tak, bila pakai mascara, tak? Atis Aberoy, kabam. Okay, ni mascara 1 minute miracle. Harga RM30 mascara ni. Lawa lah. Timbul tak boleh buat pun. Timbul mana pun. Damn. Lipstick cepat tak sabar. Sayang, lakukan lipstick. Sabar nak lakukan lipstick weh. Lipstick nak pakai lah. Tiba-tiba menari ke? Tiba-tiba menari kan? Terbesar pula dah letak highlighter ni. Tone anxiety. You nak lipstick pun anyway. Hey man, sugar bomb. Yang ni kot paling famous. Yang ni kot sugar brown. RM17 je lip matte ni. Eyeshadow apa tadi Kak Abel pakai? Betty Beauty ni. Aku ini. Eyeshadow Betty Beauty yang. Cinta ini. Lawa weh, colour ni tolong lah beli weh. Maaf cakap weh. Weh, colour dia lawa weh. Cepat weh, dia best seller. Sugar brown weh. Colour lain bila ambil letak kat tangan.
Hari ni nak letak gloss sikit. Kita nak bagi nampak lain-lain sikit gloss dia tu. Ni color pun sugar brown. Color ni memang famous. Oh, terbanyak. Lawa color ni. Okay, letak gloss clear. Okay, Bella ulang balik. Yang Bella pakai ni sugar brown. RM17 je. Meledak gitu. Menyala. Okay. Limit ni travel proof. Ringan tak lama. Minum pun tak dekat kat cawan. Okay, ni kot sugar brown. Bella pakai ni sugar brown. Lawa gila. Ni famous lah kot ni yang paling top. Kedua top sweet caramel. RM17 weh. Color ni pun lawa weh. Yang ni Bella pakai dah hari tu. Weh lawa. Sweet caramel lah ni. Oh, lawanya. Rosy Promise. Ni top juga. Tak tahu lampu. Memang RM17. Bila nak cerita mana limit. 2.5ml ke 2.2ml tak besar juga weh. Dia tak kecil limit dia besar. Bawah tu Rosy Promise. Rosy Promise. Ni Woody Creamy weh. Famous, famous. Woody Creamy tu. Ui. Belilah 2 batang. Bolehlah tukar-tukar. Ha, hari ni pakai sweet caramel. Esok pakai sugar brown. Okay, yang ni Lovely Amber. Ooh, Lovely Amber dia pink, light pink. Pink lembut. Okay, and the last one iaitu Near Sunset. Near Sunset boleh letak atas lah. Near Sunset. Near Sunset. Weh, hui lawa weh. Ha, pilih kot apa? Apa nak tengok? Cepat. Dengan telingamu kau dah pilih sugar brown. Memang cantik color tu dia. Lawa ni sugar brown bila pakai. Near Sunset sugar brown, sweet caramel, Rosy Promise ni. Woody Creamy ni Lovely Amber. Lovely Amber. Woody Creamy. Love apa Rosy Promise. Sweet caramel, sugar brown, Near Sunset. Lawa gila. Near Sunset 10 skin tak sesuai. Near Sunset 10 skin tak sesuai. Lain 10 skin love. Boleh masuk 10 skin semua boleh masuk. Near Sunset je tak apa-apa masuk. Bagi belas lah. Near Sunset tak apa masuk. Wangi lah macam perfume dia punya ni. Boleh letak setting spray weh. Kesunyian. Weh lawa weh. Lekan weh RM17 je weh. RM17 saja kita punya regang-regang limit ni. Blusher kod apa? Kod Ukaya. Kod 08. Boleh pakai before after makeup.